Dari segi sektor penerbangan pula, kita dapati sebelum ni, 2 tahun sebelum ni, banyak daripada kapal-kapal terbang kita belum beroperasi sepenuhnya. Mereka memerlukan masa untuk kita memastikan mereka meet the standard dan melepasi ujian-ujian tertentu sebelum kapal-kapal tersebut dapat terbang semula. Jadi bilangannya tidak full capacity lagi. Mereka dalam proses. Kemudian dengan harga minyak yang telah meningkat dengan mendadak implikasi daripada perang Rusia dan Ukraine, ini telah memberi sedikit implikasi kepada syarikat-syarikat penerbangan. Jadi syarikat penerbangan sekarang dalam proses untuk kembali pulih. Tetapi walaubagaimanapun, rundingan yang kita adakan bersama antara MOT, MAFCOM, kita telah berjaya untuk menyeru saranan Yang Mohamad Berhormat Perdana Menteri untuk kita mencari jalan penyelesaian yang terbaik. Jadi kompromis yang telah diberikan oleh syarikat penerbangan sangat kita hargai.